Kenangan yang paling best dulu saya ada arwah nenek saya dulu, itu paling best. Pada nenek saya Hajanyah binti Abdullah. Dia mualaf tapi tu lah, very nice person. Saya suka kalau ada habit saya suka kat dia, saya suka main lengan dia. Tu saya tak lupa lah. Main lemah, yeah. So kami kat Banting banyak kawan-kawan KL kampung main mencun bunga api. Perasaan suasana kampung tu buatkan rasa raya yang lebih berharga lah. Dululah rasa yang raya betul-betul raya pada saya. And my raya since I was small has been quite average, it was fun. Tapi yang paling tak boleh lupa would be terkena mecut. So memang pedih gila lah, tapi my uncle came and letak ais. Lepas tu dah cerita lah. Hai, kami Bunkface. Kepada Bunkface semua, selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin.